Cuaca Malaysia, kelembapan selalu lebih 70%. Ya, betul. Rumah anda pun rasa lembab kan? Bila udara terlalu lembab, baju tak kering dan bau, perabot dan dinding berkulat, barang elektrik cepat rosak, badan senang batuk, reson, sendi sakit. WHO cadangkan kelembapan dalam rumah 40% sampai 60% untuk kesihatan. Tapi Malaysia selalu lebih 70%. Dehumidifier boleh turunkan balik ke tahap sihat. Ya, betul. Lembab lebih bahaya dari panas. Jadi, musim hujan bukan takut panas je, tapi kena cover lembab juga. Rumah anda pernah alami baju tak kering atau dinding berkurat? Komen kat bawah. Episod seterusnya saya akan kongsi dehumidifier laundry mode baju kering cepat.